Video hari ini adalah siri soal jawab dengan peguam SN Partners dan rakan niaga Hebat Realtors. Senarai soalannya boleh refer di ruang description. Nama saya Abdul Rashid Coach Hartana. 66% ataupun 2/3 daripada orang yang menonton video ni belum lagi subscribe channel ini. Sekiranya you like tips untuk menjadi perunding hartanah berjaya serta pelaburan hartanah yang berbaloi, jangan lupa untuk subscribe, tekan butang notifikasi, thumbs up, share serta like. Kes LPPSA ni, klien dah, lawyer dah tolong applykan buat dia punya loan LPPSA, tapi dia dapat panggilan daripada valuer, valuer call and then valuer offer pula kata boleh, kenapa tak apply markup, kan? Boleh ke valuer, seorang valuer cakap macam tu dekat klien kita? Tu nak tanya. Sebabnya dah kalau ikutkan tak boleh ke? Dia sebenarnya memang tak boleh pun. Sekejap, masa ni ATP dah sign? ATP ATS dah sign dah settle dah. Kiranya memang dengan harga rumah RM300,000, tiba-tiba valuer call. Kita pun tak kenal valuer ni siapa sebab daripada JPPH kan. Dia kata okay. Kenapa you tak apply 340? Jadi buyer ni tertanya-tanya dengan saya, kenapa you tak cerita kat saya boleh markup? Jadi saya macam mana tu? Okay. Kalau ikut kalau macam ni lagi senang sendiri sebenarnya. Sebab apa tau? Dia bila bila kita sendiri yang tak advise benda macam tu, maksudnya kita tak ready nak buat benda macam tu. Bila markup is actually wrong. Dia sebenarnya salah sebab technically kita ni menipu bank tau. Okay. Sebab you sebenarnya jual dengan harga macam ni je, tapi you markup sebab you nak buat loan, you nak buat renovation semua everything. Benda tu sebenarnya kalau saya tak tahu lah, ada bank dia mungkin setuju untuk masukkan cost renovation dalam loan tu. So maksudnya walaupun harga RM300,000, tanya bank boleh tak saya nak pinjam lebih lagi sebab value rumah saya tinggi lagi. So dalam SMP masih RM300,000. Cuma yang RM40,000 tu ibaratnya macam just tambahan untuk renovation. Mungkin itu yang kita boleh suggest kepada klien kalau misalnya bank bersetujulah. Tapi kalau macam ni, kalau misalnya klien tiba-tiba nak marah sebab kenapa you tak advise buat markup loan? Sama ada cakap penjual yang tak setuju. Sebab masalah RPGT ke, masalah cukai-cukai lain ke, ataupun boleh cakap pasal masalah stamp duty akan jadi lebih tinggi, ataupun boleh cakap dengan dia sebenarnya ikut kalau dia adalah orang agama Islam, boleh main sentimen agama sikit lah contohnya, sebab cakap sebenarnya dalam agreement kita perlu jujur. Kalau kita kata dia adalah RM300,000, lebih baik kita cakap RM300,000. So in case in the future tiba-tiba penjual demand RM40,000 tu, kan susah. Macam kita kalau boleh tak nak ada hanky-panky ke tepi-tepi tu, macam tu lah cara yang terbaik untuk explain dia. Walaupun sebenarnya kita pernah buat benda-benda macam ni, tapi kalau misalnya dia okay untuk tak buat, maksudnya dia tahu awal-awal memang RM300,000 sebenarnya okay sebab valuer dia cakap macam tu yang dia terus rasa tak okay kan. Betul-betul. Maksudnya sebenarnya dia ada jalan lain, ataupun sebenarnya kita tolong orang yang buat markup ni sebab dia tak ada cash langsung. Cash bayar lawyer pun tak ada, cash bayar deposit pun tak ada, sebab tu kita tolong dia markup kan. Itu special case lah. So benda macam tu yang kalau misalnya at the first place client pun dah okay untuk RM300,000 tu, kenapa dia susah-susah nak markup untuk tambah loan dia kan? Macam tu lah. Sebab kalau dia nak markup, dia kena isi semula daripada awal kan, Puan Syazwani? Loan punya ke SMP-nya? Loan LPPSA tu, sebab kita dah lawyer dah tolong apply kan. So kalau dia nak tukar figure, kena apply lagi semula kan? Yeah, kena apply lagi semula. SMP pun kena tukar, and then kita kena ada tambahan. Kalau penjual setuju, okay. Kalau penjual tak setuju, itu problem dia. So benda tu macam tu kita kena deal lah. Contohnya kalau penjual kata, kenapa nak tambah? Saya terima RM300,000. Kalau gitu nanti RPGT saya RM40,000, siapa nak bayar? So benda tu kita kena explain dengan pembeli apa kebaikan markup dan apa keburukan markup. Alright. Okay. Faham. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Berkenaan dengan Firma. Boleh tak bayar, mampu dia bayar open case dulu, open file dulu, lepas tu balance bayar sikit ataupun tunggu disbursement? Okay. Daripada Syah.
yang ini saya punya firm, saya punya style memang biasanya saya bayar open file. Ini saya tak pasti sebab ada commission kan pada agent kan. Kalau kalau agent tak kisah untuk terima commission tu lambat, saya sebenarnya untuk untuk kes-kes saya yang saya tak ada agent, untuk firma untuk firm saya yang lain, memang saya bayar RM500 hingga RM1,000 untuk open file. Lepas tu bila dah value confirm confirm value keluar, dah confirm berapa final bill, baru saya minta dia bayar last tu, selepas stamping macam tu. Kalau kalau itulah, tak ikut saya, saya tak kisah open file dulu lah. Tapi baik, so macam mana kalau dia punya stamp duty tu semua tu kena bayar juga kan? Sebab tu saya cakap bila value dah keluar, bila stamping dah keluar, baru saya akan minta balance tu. Balance sebab sebab kita punya final bill akan bergantung kepada value, sebab value kadang-kadang dia jadi tinggi sikit kan. Sebab sebab tu saya sebenarnya lebih suka untuk bagi final bill instead of saya bagi full bill awal-awal, lepas tu top up kemudian. Boleh juga. Tapi tapi actually depends pada client lah. Kalau client kata dia minta untuk bayar open file dulu sikit, saya boleh kemudian top up pun tak apa. Baik. Tapi kalau tapi macam tu kena alert sikit lah, agent dia tak akan dapat dia punya commission awal lah. Dia akan dapat commission once dia dah fully everything fully settle. Baik. Commission yang mana ni? Commission referral lawyer ke atau commission yang 3% tu? Yang referral lawyer, yang 3% tu saya tak. Maksudnya referral lah. Maknanya yang kalau referral lawyer tu maknanya selagi lawyer tak dapat duit tak adalah commission. Betul. Okay. So kalau stamp duty ni maksudnya okay open file, lepas tu sebab kadang buyer kita tunggu ada yang markup loan untuk disperse, ada yang kadang-kadang EPF pun tak berapa banyak kan. So kalau macam sekarang ni kita ada 500 bawah exemption stamp duty untuk first house kan. Kalau yang kena stamp duty tu adakah selain pada open file, nanti bila stamp duty value tu dah keluar, stamp duty tu dia kena bayar dulu? Stamp duty dia kena bayar dulu. Macam mana pun firm takkan keluarkan disbursement. For example lah, RM1,000 contohnya dia bayar open file RM500 ataupun RM1,000 tu kan. Then tiba-tiba dah habis sebab kita buat consent ke, kita cari apa nama dia, caveat ke whatever ke, dia kena top up bahagian disbursement tu. Cuma legal fee tu saya boleh ni lah, boleh consider lagi lah. Legal fee tu boleh tunggu lagi lah, tapi stamp duty still kena bayar lah eh. Betul. Okay, satu lagi soalan. Okay, kalau pasal markup ni, okay kadang-kadang betul lah, macam saya pun kalau buat buyer punya markup, saya biasa tak akan advise untuk markup macam banyak sangat lah, kecuali kalau dia perlukan extra 10K untuk legal fee punya cost, tambah legal fee punya cost kan. Macam tu lah. Kadang-kadang macam owner dia jual net price dia, dia tak masuk gaji kita, dia suruh kita markup sendiri. Itu biasa kes macam tu lah kan. Kalau kes yang buyer markup, biasanya kalau buyer markup ni kita akan, macam saya sendiri, saya akan bila buyer dah explain dia nak markup gini-gini, bila saya jumpa balik buyer vendor untuk sign ATP tu, saya akan bagi tahu dia yang buyer nak markup, dia perlukan cash ni untuk sekian-sekian. Tapi kalau untuk kes yang vendor tak setuju untuk markup tu, RPG, contohlah, tiba-tiba buyer tu markup, lepas tu vendor tak setuju. Walaupun kita cakap, kalau ada RPGT pun yang RM20,000 yang buyer markup tu, buyer akan bear lah cost RPGT tu kan. Apa sebab kadang-kadang vendor vendor tak setuju pasal markup tu? Adakah dia akan efek dekat mana-mana? Ya. Tak setuju biasanya lah. Yang ini yang saya jumpa dia tak setuju sebab dia tak nak pening-pening. Benda straightforward, kenapa nak kena ada tambah-tambahan? Sebab macam yang dia tahu dia dapat RM300,000, dia terima RM300,000, dia tak nak ada lebih-lebih lah. Sebab bila RM40,000 tu, contohnya RM340,000 tu, maka RM40,000 tu kan, RM40,000 tu kita akan terima instruction daripada vendor untuk dilepaskan kembali kepada pembeli tau. So vendor yang akan sign surat tu. Surat yang mengatakan ada lebihan tu akan diserahkan kepada siapa-siapa. So mungkin dia tak suka part-part yang macam tu.
Betul-betul. Takut dia ada cukai lain ke dia rasa. Tapi sebenarnya ikutkan RPGT je cukai dia. Tapi ini lebih kepada vendor yang malas nak apa? Nak pusing-pusing macam tu. Dia sebenarnya dalam apa first place tu dah kena clear kan lah, betul eh? Betul. As long as dua-dua parti setuju part markup tu, kena explain lah dengan dia. Kena explain dengan dia yang apa berapa harga kalau dia markup kan? Kena cakap harga markup tu kena cakap tepi lah dalam ATP tu kalau boleh. Kalau dia markup dalam ATP tu kalau boleh harga luar. Harga dekat kalau ATP. Dalam biasa saya punya style dulu, kalau ada markup dalam ATP saya buat markup price. Tapi saya ada side agreement yang mengatakan dia setuju untuk terima berapa harga tu je. Harga asal harga asal yang sebenar tu. Harga purchase price macam je. Itu untuk ni lah cover. Kalau agen punya, kalau hebat je macam mana? Kalau dekat style markup. Kalau dekat hebat, kalau dekat ATS kita akan tulis vendor punya selling price dengan kita punya commission. Dekat ATP kita akan tulis buyer punya price lah kalau ada markup. Dia kat sini dekat hebat ni dia ada dua praktis. Satu praktis dia pakai dua ATS. Satu ATP harga SPA, and then lepas tu ada supplementary punya apa tu agreement discount. Akhirnya ada supplementary yang mengatakan dia akan terima harga seberapa-seberapa je lah. Yes. And apa tu masuk sekali lah kalau sekiranya ada RPGT cost yang buyer ready untuk apa? Buyer undertake untuk bayar itu semualah. Okay, soalan ni yang seterusnya, boleh ke fee professional fee ya? Maksudnya agency professional fee tu dituntut selepas SPA dah disign? Boleh ke? Mana? Professional fee dituntut pukul 10.38. 10.38. Boleh ke professional fee dituntut selepas SPA sign? Professional fee boleh, tak ada masalah. Maksudnya itu depends pada lawyer macam mana. Sama ada professional fee yang legal fee kan. Kalau lawyer tu kata dia nak terus, boleh tuntut, tak ada masalah juga. Depends pada budi bicara lawyer lah. Ada lawyer memang dia nak full sign terus. Lagi bagus sebenarnya bayar macam tu. Anita cakap macam mana nak amend ATP yang betul. Contoh kita nak extend tempoh. Nak buat nak amend ATP ke ataupun nak buat ATP baru kalau nak extend tempoh. 21 hari tu nak extend lagi. Macam saya cakap lah, potong kan. Lepas tu buat sesan baru tapi dua-dua parti kena sign kat situ. Okay, clear dah. Apa kena sign kat tepi pembetulan tu. Tepi pembetulan. Apa yang kita boleh buat kalau buyer owner melanggar kontrak? ATP dengan ATS 10.44. ATS ni apa? Agreement to sell lah. Dia dah sign eksklusif dengan kita, lepas tu dia cancel. Dia guna orang lain. Itu ada topik lain tu. tapi apa kita boleh buat? Kalau dia langgar. Okay. Kalau saya punya pendapat, kalau setakat kalau dia tak pulangkan duit and then kita nak dapatkan specific performance, berbalulah fight kat court semua everything. Tapi kalau misalnya nak pulangkan just nak pulangkan duit, maksudnya dia pulangkan duit yang 1,000 tapi 1,000 lagi dia tak nak pulangkan kan. Benda macam tu sebenarnya kena tanya pendapat pembeli. Kena tanya pendapat pembeli. Dia nak ke tak nak? Kalau dia nak, kita fight je lah. Sebab kalau tak saya, ATP ni berkaitan dengan hartanah memang kepada mahkamah tinggi tau. So, cost lawyer tu sebenarnya tinggi. Berapa ribu boleh tu? Memang kurang. Berapa ribu? Cost lawyer. Mahkamah tinggi kalau tak silap saya memang starting je terus RM10,000. Tu yang susah dia tu. Tapi kalau misalnya macam apa nama dia? Kalau misalnya banyak dia punya
dia punya damages tu contoh sampai RM30,000 ke apa ke kan. Ha, tu dia boleh kira sebagai berbaloi jugalah kalau misalnya kita nak claim. So macam kes macam ATS kan. Macam ATS eksklusif. Dia dah apa tu kita punya bahagian macam eksklusif tu kadang-kadang macam RM16,000 ataupun RM10,000 kan, adakah berbaloi untuk kita claim? Yalah sebab kita kena bayar macam apa mahkamah tinggi kan start RM10,000 kan. So macam mana apa isu berbaloi ke tak ni apa yang kita boleh buat? Kita boleh caveat ke ataupun macam mana? Caveat. Yalah, bila kita caveat tu maksudnya kita nak proceed dengan lebih jauh lagi tau. Contoh macam saya punya case yang dia fight dekat option tu kan, dia sebab dia nak minta specific performance tau. Sebab tu dia macam mana pun dia nak beli juga rumah tu. So sebab tu kita fight sebab kita tahu benda tu berbaloi. Tapi kalau setakat nak dapatkan just RM1,000 ataupun RM2,000, RM3,000, agak-agak tak berbaloi lah. Tapi biasanya kita akan minta lawyer keluarkan letter of demand setakat yang just beberapa ratus tu kan. Biasanya first letter of demand tu biasanya owner dah takut dah. Dia macam ada surat lawyer, terus dia pun nak bayar kan. So the first and second letter of demand tu itu murah je lah, biasa 200, 400 macam tu lah. Tapi contohnya kita dah buat letter of demand dah 3 kali, dia buat bodoh juga, masa tu kita punya fee pada lawyer dah naik juga kan. So kita akan advice untuk fight specific performance lah. Maksudnya sampai kesudah lah. Kalau setakat nak dapat RM3,000 tu macam tak berbaloi sangat sebenarnya. Gitu. Baik. Sebab tu seboleh-boleh kita cuba takutkan dia dulu dengan benda-benda basic. Contohnya letter of demand ataupun kita ugut dia nak caveat semua macam tu kan. So tengok masa tu owner punya style macam mana. Ataupun pembeli, adakah dia nak teruskan ataupun dia rasa benda ni akan membazir masa dan waktu dia. Yang tu kita kena advice pembeli. So apa-apa hal pun pembeli yang kena take action. Sebab dia lagi ada power lah. Okay, ni soalan terakhir ya, sebab kita dah 2 jam kesian dekat Syaz. Dia cakap dah 2 jam. So yang soalan-soalan yang you ada ni, yang you isi ni, semuanya di save kan. So jangan risau. Kita punya next session nanti make sure yang bertanya tu hadirkan diri lah Macam Rosmi, Fatin, tolong hadirkan diri untuk next session. So ini soalan yang terakhir. Apa kita boleh buat kalau lawyer lambat serahkan duit jualan rumah pada owner? Macam kena Rosmi. Okay. Bila lawyer lambat serahkan duit jualan ni, basically memang salah lawyer. So pertamanya biasa saya akan terus pergi bar counsel lah. Kalau dia ada lawyer lain yang ni, kita akan minta lawyer lain tu tolong adjust ke macam mana kan. Tapi kalau misalnya dia seorang je lawyer tu, kita akan terus minta owner report terus kepada bar counsel. So bar counsel dia akan ambil komplain tu, dia akan panggil untuk apa? Untuk perbicaraan, dia akan check dia punya account semua. Kalau betul dia salah, dia akan jalankan proses macam kes mahkamah biasa tu. Ada kesalahan dia apa, dia akan jatuhkan hukuman macam itulah. Ganti rugi bersamaan dengan wang yang sepatutnya dibayar, and then mungkin lawyer tu kena sack, kena gantung macam tu. Baik. Tapi saya advise memang through bar counsel je, insyaallah. Kalau duit dia ada, insyaAllah boleh dapat balik. Tapi kalau duit tak ada, panjang sikit lah cerita dia. Kita mungkin kena pergi civil, minta tuntutan kiranya harta dia tu macam mana kita nak apa, let go untuk bayar dia punya ni ke. Panjang lah cerita dia. Tapi apa-apa hal pun, first step pergi bar counsel dulu. Minta dia punya ni, apa, minta dia punya pertolongan. Boleh ke kita claim dengan insurans professional indemnity? Kalau sekiranya biasa memang boleh claim, tapi dia akan melalui bar counsel juga. So bila dah ada benda-benda macam ni, nanti bar counsel yang akan guide kita
Ataupun dia akan tolong untuk ni. Maksudnya sebab kita saya tak pernah lagi ada kes dengan bar kaunsel, so tak ada pengalaman sangat apa bab-bab kalau ada tindakan ke apa macam ni ah. Maksudnya kita boleh avoid civil punya stage kan, kalau sekiranya insya-Allah boleh avoid sebab harap-harap purchase price dia, sebab contohnya kalau misalnya dia punya insurans yang dia ada top up insurans sampai 2 juta sampai 5 juta tu insya-Allah boleh tolong. Tapi kalau misalnya tak ada top up, contohnya mandatory je sampai 350,000 je, lepas tu dia punya apa gitu, dia punya balance purchase price sebenarnya 500,000, 150,000 tu still nak kena minta duit dia juga kan. So benda-benda macam tu kita kena tengoklah. Sebab tu bank-bank macam mana pun dia minta lawyer yang ada insurans tinggi sikit macam tu. Okay, so saya rasa kita wrap up untuk sesi kali ini. So saya nak ucapkan ribuan terima kasih lah kepada Syaz kerana bagi 2 jam session. Solid eh, saya minta sejam, dia kasi 2 jam. So mungkin Syaz, soalan yang dibagi pun banyak yang berkualiti eh. Betul. So mungkin Syaz boleh bagi last words sebelum kita akhiri. In case kalau saya harap apa yang saya terangkan hari ini jelas. In case kalau ada apa-apa yang tak jelas pasal ATP tu, boleh tanya lagi. And then yang soalan yang tak berjawab lagi ni pun actually banyak sebenarnya yang boleh dijawab ni. Cuma kita tunggu next session, insyaAllah saya boleh jawab semua tu. Ataupun anything, just call office ke, email ke office ke, saya akan reply lah. Benda tu. Boleh. So terima kasih banyak-banyak guys. So kita bagi satu tepukan gemuruh sedikit untuk Syaz. Tak payah tepuk. Terima kasih Puan Syaz. Kita sama-sama. Terima kasih banyak. Okay. Berguna sangat tu. Terima kasih Puan Syaz. Anything just contact. Email. Terima kasih Puan Syaz. Okay, sama-sama. Okay, untuk next session. Terima kasih banyak-banyak guys. Terima kasih Puan. Bye. Terima kasih coach. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan loceng notifikasi, thumbs up, like serta share. Kita jumpa lagi di video akan datang.